Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Khabar semua anak-anak murid cikgu yang sedang hadapi SPM 2020 dan yang dah pun selesai menduduki SPM kohort 2020, tahniah diucapkan. Namun perjuangan kita masih belum selesai. Dan untuk anak-anak murid cikgu yang ada waktu-waktu yang free sekarang ni, masa inilah untuk kalian melengkapkan pengisian permohonan UPU online untuk permohonan kemasukan ke program-program diploma, sijil, IPT, universiti awam mahupun ke ILKA untuk next pengajian yang seterusnya, sebaik saja habis SPM dan sebaik saja mendapat putusan SPM. Untuk itu, sedikit panduan untuk anak murid cikgu, sila layari UPU online. Type je UPU online. Kalau dekat telefon pun sama, okay? Type dekat UPU online, pergi dekat portal rasmi, kemudian akan ada paparan ini terpapar di hadapan kalian. Dan apa yang kalian perlu isi, kan? Cikgu Ana nak minta tolong isi sebenarnya di sini. Anak-anak murid cikgu, sebab kalian dah menduduki SPM, buka ruang kalian untuk meneruskan pengajian yang seterusnya. Okey, sama ada permohonan ke UPU online ataupun UPU skill. So sekarang ni ialah apa yang kalian perlu buat. Kalaulah boleh buka, silalah tengok sini kawasan UPU online, check satu-satu. Okey, dah berklik nanti. Okey, dekat sini, ha, macam pelajar ni cikgu tak log out lagi. Okay, kita log out dulu account dia. Cikgu nak minta anak pelajar cikgu isi permohonan kemasukan pelajar ke UPU untuk lepasan SPM. Okay, mari kita buat sama-sama macam mana caranya untuk anak murid cikgu yang tak mendaftar lagi UPU online. Okey, yang pertama, kita daftar akaun. Tak boleh terus isi dekat nombor kad pengenalan kata laluan ni. Kita kena mendaftar akaun. Okey, klik daftar. So, masukkanlah kad pengenalan. Okey, contoh cikgu masukkan yang kad pengenalan ni. Okay, kemudian cikgu masukkan, kita masukkan alamat email yang boleh dihubungi. Ha, jangan tak boleh dihubungi pula. Kemudian isi nama ibu, kemudian pilih soalan keselamatan pertama. Yang ni wajib compulsory. Bila tengok ada yang bintang merah ni, ini adalah yang wajib isi compulsory. So ingatlah soalan keselamatan. Ha, yang paling senang, ha, pewarna kegemaran. Ambil je lah, kan, tulis je lah. Ha, kemudian ingat lagi soalan keselamatan 2, ha, makanan kegemaran, ha, senang, nasi lemak. Okey, kata laluan, buat kata laluan yang paling mudah nak ingat, okey. Contoh cikgu masukkan SPM 2020, check balik 3, 4, 5, 6, 7. Kita tengok sikit SPM 7 aksara, adakah boleh? Okey, tengok nombor kad pengenalan telah berjaya didaftarkan. Okey, bila dah berjaya didaftarkan, so kita klik kembali. Ingat semula apa tadi, kad pengenalan masuk semula. Dekat sini lah proses seterusnya. Hak yang pelajar kadang-kadang dia lupa step dia. Okey, cikgu masukkan sebelum nombor IC. Kemudian kata laluan yang telah dibuat sebentar tadi. Ha, contoh yang cikgu buat tadi, ha, ni. Okey, kemudian you all adalah pelajar lepasan SPM. Kemudian bolehlah terus log masuk. So bila log masuk, klik dekat gambar orang ni. Apa nama yang keluar? Okey, nama yang keluar, okey,
adalah based on kepada nombor IC yang telah dimasukkan tadi. Okey, ini adalah dashboard awak, dah terbina pun dashboard. So kita simpan je lah sebab tak nak pun buatkan terlaluan baru kan. Okey, kita buat pergi klik dekat permohonan. Dekat sini yang pelajar dia miss. Dashboard dah ada, masukin baru daftar akaun baru, kemudian kita klik dekat permohonan. Biasanya pelajar memang akan isi dashboard. Dalam dashboard ni permohonan nak buka dashboard ni ya. Macam sekarang ni Raima dah isi dah dengan Cikgu Syah baru ni. Cuma bila kita klik yang kedua bahagian permohonan, masih lagi kosong. Kalau nak tahu kosong nanti, maklumat ni semua kena ada. Okey, sekarang ni apalah tu. Kalau dengar betul-betul video yang Cikgu Ana buat baru ni, ada dua perkataan Cikgu sebut. Dashboard, permohonan. Buka akaun, klik permohonan. Dah, dashboard dah siap. Permohonan dah siap. Tahniah dan terima kasih.